Merdeka. Kita semua tahu perkataan ini kan? Kita laungkan setiap tahun. Tapi, pernah tak kita berhenti sekejap dan betul-betul fikir apa sebenarnya maksud di sebalik perkataan yang penuh semangat ni? Jom, kita selami ertinya yang sebenar, yang mungkin lebih mendalam daripada yang kita sangka. Okey, jom kita mula dengan satu soalan mudah untuk anda. Bila dengar je perkataan merdeka, apa benda pertama yang muncul dalam kepala anda? Adakah ia cuma tarikh dalam kalender, cuti umum, atau ada sesuatu yang lebih mendalam? Saya rasa untuk kebanyakan daripada kita, jawapannya mesti bermula dengan tarikh keramat ni. Detik bersejarah yang mengubah segalanya untuk negara kita. Sinilah titik permulaan untuk segala-galanya. Tapi kan, merdeka ni ia bukan setakat satu hari je. Ia satu konsep, satu semangat dan yang paling penting, satu tanggungjawab. Jom kita bedah siasat apa sebenarnya semangat di sebalik perkataan ni. Baiklah, untuk kita betul-betul faham, kita kena mula dari ABC dululah kan. Apa sebenarnya maksud merdeka kalau ikut kamus? Kalau kita buka kamus Dewan, inilah maksud rasmi dia. Bebas. Lepas daripada apa-apa jenis penjajahan atau penguasaan orang luar. Nampak ringkas kan? Tapi maknanya fu sangat mendalam. Jadi, apa maksudnya dalam dunia nyata? Maksudnya kita dah tak terikat lagi dengan kuasa asing. Era penjajahan dah tamat. Titik. Sekarang, kitalah yang tentukan nasib negara kita sendiri dan kita sebagai rakyat bebas untuk membentuk cara hidup kita. Okey. Kalau sesebuah negara sudah merdeka, macam mana rupa dia? Apa ciri-cirinya? Ha, ini yang membawa kita kepada satu lagi konsep penting, iaitu kedaulatan. Sebuah negara yang berdaulat, dia ada tiga tiang seri utama. Pertama, dia mesti bebas sepenuhnya dari campur tangan luar. Kedua, dia ada kuasa paling tinggi atas tanah dan rakyatnya. Dan yang paling penting, yang ketiga, negara itu ditadbir oleh rakyatnya sendiri untuk rakyatnya sendiri. Dan semua ini menunjukkan satu benda yang sangat penting. Yang kemerdekaan ini bukan untuk negara je. Ia sebenarnya meletakkan satu amanah yang sangat besar atas bahu kita semua sebagai rakyat. Kita kena ingat, kemerdekaan ini adalah harta kita yang paling berharga. Bukan benda yang kita boleh beli kat kedai atau boleh diganti. Ini warisan yang ditebus dengan darah dan air mata nenek moyang kita. Bila dah merdeka, kita dapat hak untuk tentukan masa depan kita. Tapi dengan setiap hak datang sekali tanggungjawab. Tanggungjawab untuk kenal sejarah kita, untuk pertahankan kebebasan yang kita ada dan untuk sentiasa jaga kedaulatan negara kita daripada sebarang ancaman. Sekarang, ni bahagian yang menarik. Macam mana pula toko-toko besar dunia dan juga negara kita sendiri melihat konsep merdeka ni? Pandangan mereka mungkin akan buka minda kita. Kita mulakan dengan pandangan global dulu dari Mahatma Gandhi. Bagi dia, merdeka ni bukan setakat bebas politik je, tak. Ia kena lengkap satu package. Bebas dari segi ekonomi untuk berdikari dan juga bebas dari segi moral untuk hidup dengan nilai-nilai murni. Kalau Tun Dr. Mahathir pula, beliau ajak kita tengok ke dalam diri kita. Merdeka yang sejati, katanya, ialah bila minda kita pun bebas. Bebas dari cara fikir penjajah, bebas untuk berinovasi. Ini pasal jiwa yang merdeka. Kemudian, kita ada Nelson Mandela, seorang pejuang anti-apartheid yang kita semua kenal. Bagi dia, merdeka ni bukan gaduh pasal kaum atau warna kulit. Bukan. Ia adalah perjuangan menentang sistem yang menindas supaya semua orang boleh bebas, tak kira siapa pun mereka. Dan dari jiran kita, Indonesia, Presiden pertama mereka, Soekarno, ada pandangan yang sangat tegas. Bagi dia, merdeka ni mesti mutlak. Absolut. Tak ada kompromi. Maksudnya, bebas selama-lamanya. Bebas untuk berfikir dan bertindak tanpa rasa takut. Jadi, nampak tak? Tujuannya sama. Kebebasan. Tapi cara pandang tu lain-lain. Gandhi nak kebebasan yang menyeluruh, Ton Dr. Mahathir fokus pada minda, Mandela lawan sistem dan Soekarno nak kebebasan yang mutlak. Setiap satu ni bagi kita perspektif baru tentang erti merdeka. Okey, tadi kita dah tengok pandangan tokoh-tokoh besar kan. Sekarang jom kita balik ke tanah air kita, spesifiknya ke Sabah dan Sarawak sebab pandangan mereka juga sangat penting. Untuk pemimpin-pemimpin dari Borneo, merdeka ni dilihat dari sudut yang sangat praktikal. Bagi Tun Fuad Stephens, kemerdekaan melalui pembentukan Malaysia ni macam satu jaminan keselamatan sosial. Manakala bagi Tun Temenggung juga pula, ia adalah cara untuk bina negeri yang lebih kuat dan selamat. Lagi-lagi masa tu ada ancaman komunis. Jadi untuk mereka, merdeka tu sama dengan kestabilan dan kemajuan. Jadi, macam mana kita nak simpulkan semua pandangan yang berbeza-beza ni? dari Kamus Dewan sampailah ke Gandhi dan pemimpin Bonio. Jom kita tengok gambaran besarnya dalam bahagian terakhir kita. Dan mungkin rumusan terbaik datangnya daripada bapa kemerdekaan kita sendiri, Tunku Abdul Rahman. Dia guna satu analogi yang sangat cantik. Dia kata kemerdekaan ni macam satu tempat perhentian je dalam satu perjalanan yang sebenarnya masih panjang. Dan inilah, inilah dia intipati sebenar merdeka. Ia bukan penamat cerita, ia adalah permulaan. Tarikh 31 Ogos 1957 tu bukan garisan penamat kawan-kawan. Ia sebenarnya garisan permulaan untuk kerja keras membina sebuah negara. Dan sekarang, perjalanan tu ada di tangan kita semua. Jadi, soalannya untuk kita renungkan. Perjalanan kita masih panjang, kan? Jadi, apa langkah kita yang seterusnya untuk betul-betul mengisi kemerdekaan ini? Apa peranan anda? fique, fique,